Assalamualaikum, welcome back to my channel, my project apa entah macam-macam projek lah. Ini dia belang sensor gear neutral, dan ni kena pasang sebab oil dah keluar dari situ. Lagi satu susah nak free gear. Itulah macam ada efek jugalah. So kita nak pasang hari ni. Buka skru satu bawah ni, dan cari skru lagi satu atas. Cari skru, dan dia punya kabel soket dia atas sini. Dia buka dah. Oh, hancur lebur. Apa lubang ni? Oh, ni tekan dalam. Position dia macam tu. Ketat sangat lah. Nak kena ketuk pula. Macam tak sama saiz dia. Lebar dia ni. Tengok macam dah sama dah. Dah pecah dah. Sebab ketuk. Aduh. Tak rapat lagi ni. Masih tak rapat. Try je lagi. Barang murah ni. Nak beli yang ori lah. Next time kena beli yang ori lah. Ori ada saiz dia ngam-ngam. Yang ini saiz macam lari sikit. Tak apa, try dulu. Tak okey, beli yang ori lah. Okey. Ngam. Neutral sensor dah berfungsi dengan baik. Dah okey. Tapi cuma masalah dia satu je. Di skru ni tak boleh dah pasang. Atas bawah tak boleh pasang dah. Yang bawah dah pecah. Sebab apa tau? Sebab terlampau ketat
diameter ukuran dia ni besar sikit daripada yang standard. Yang ni besar sikit, jadi kena ketuk. Tapi nasib baik tak pecah, nasib baik function lagi. Ini nak keluar pun ni susah ni, jadi tak perlu pakai skru dah, memang dah ketat, melekat habis. Jadi kalau keluarkan ini kena pecahkan satu kali je. So sementara waktu pakai dululah barang RM13 ni. Tengok ada leaking tak ada leaking, kita tengok dalam sehari dua. Pakai dulu lah. Kalau tak okey, belilah yang